Jadi hari ni kita nak tengok berkait dengan istisna ataupun ayat pengecualian. Ayat pengecualian ataupun ayat pengkhususan boleh juga. Jadi istisna ni dia ada beberapa bahagian dia. Satunya istisna tam mujab. Ini di muka surat 169. Istisna tam mujab, istisna tam manfi, istisna mufarrag, dan juga istisna dengan illa yang mukarrarah, yang berulang maksudnya. Atau ada istisna menggunakan ghairu dan juga siwa. Atau istisna dengan laisa dan la yakunu. Istisna dengan khala, ada dan hasya. Itu habis. Jadi mula-mula sekali istisna ni biasa dengar dah ke tak? Biasa belajar dah ke? Ke tak lagi? Kalau tak biasa lagi, jadi kita tengok ni dalam mausuah lah ni. Kalau ada mausuah tu bolehlah belak. Kalau tak ada pun boleh tengok sini lebih kurang. Jadi istisna tu lebih kurangnya takrif dia, maknanya mengeluarkan sesuatu isim yang ada selepas daripada ada tulis istisna, daripada cerita yang sebelum ada istisna. Contohnya ja'at talamiz illa samiron. Jadi illa tu adalah adat istisna, talamiz tu adalah yang sebelum istisna, samiron tu adalah yang selepas istisna. Jadi cerita yang sebelum, cerita ataupun hukum, ceritalah kita kata, cerita yang sebelum daripada istisna ialah mari, pelajar-pelajar ataupun pelajar-pelajar telah mari. Nah, itu cerita sebelum daripada adat istisna. Hak selepas daripada adat istisna tu dikecualikan dan dikeluarkan daripada cerita tu, kecuali samir. Maknanya pelajar-pelajar telah mari kecuali samir. Kita pahal gitulah. Kalau pahal kecuali tu pahalah istisnanya. Jadi gitu. Maknanya cerita sebelum tu dikecualikan benda yang selepas daripadanya. Jadi unsur dia, dia kata jumlah istisna ini dia ada tiga perkara lah, tiga unsur, tiga rukun boleh juga. Hak asasnya dia ada mustasna minhu, ada tulis istisna dan juga mustasna. Jadi namal atfal illa hindan. Jadi al anfal tu mustasna minhu, illa tu ada tulis istisna dia panggil. Hindan tu mustasna. Lepas tu adat dia, dia ada pak. Illa, laisa, la yakunu. Lepas tu adat yang maknanya berkongsi antara fa'il dan isim. Macam khola, hasya dan ada. Lepas tu dua isim, ghairu dan siwa. Okay. Tu adat-adat dia lah yang menjadikan ada bahagia-bahagia hak lain-lain tu. Lepas tu bahagia dia pula, dia ada istisna tam, istisna mufarrag, istisna mujab, istisna ghairu mujab ataupun manfi. Jadi mula-mula sekali ialah istisna tam. Istisna tam tu maknanya yang disebutkan padanya mustasna minhu. Adalah, ada sebut mustasna minhu maksudnya rakibatulab atau irata illa zaidan. Pelajar-pelajar naik kapal terbang kecuali Zaid. Jadi mustasna minhu tu ada. Istisna mufarrag pula ialah yang dibuai mustasna minhunya. Jadi dalamnya istisna dia tu yakunu fihi istisna ghairu mujabin. Istisna dia kena buat dalam bentuk istisna yang tidak mujab. Tidak mujab tu dalam mantik dia ada mujab
salib. Dalam hal lain, mujab manfi boleh juga. Mujab tu ayat positif. Ghairu mujab, ayat tidak positif. Manfi, ayat nafi. Maknanya ayat tidak positif lah. Ghairu manfi, ayat tidak nafi. Maknanya ayat positif. Jadi, istisna mufarrag, dia kena dalam bentuk manfi, ayat nafi. Contohnya, ma yaktumu sirra illal asdiqa. Tidak ada yang menyembunyikan rahsia kecuali kawan-kawan. Jadi takdirnya ma yaktumu minan nasi sirra illal asdiqa. Tidak ada manusia yang menyembunyikan rahsia kecuali kawan-kawan. Jadi ada takdir minan nas ataupun mustasna dia yang sebenarnya lah. Mustasna minhu dia yang sebenar dia tu. Sebab asdiqa' tu ialah daripada manusia. Jadi nak takdir gapo dia tu tengok sesuai hak ni lah. Ni gapo dia ni manusia. Jadi takdirnya sesuainya manusia lah. Tu gitu. Kalau macam saat ni Zaid tu payah sikit. Tak nampak dia ni nak kira kategori orang ke, kategori pelajar ke, kategori guru ke. Jadi tak nampak sangat. Tak apalah. Yang ketiganya ialah istisna mujab. Maknanya istisna tidak manfi lah. Dia ada apa dia ni? Tidak manfi dengan mana-mana adat nafi ataupun seumpamanya. Fasyaribu minhu illa qalilan minhum. Jadi mereka pun minum daripadanya kecuali sedikit sahaja dari kalangan mereka. Jadi istisna mujab yang tam wajib nasab dia. Mustasna dia ni adalah mustasna. Hak selepas adat istisna dia panggil mustasna. Hak sebelum daripada dia dia panggil mustasna minhu. Kalau kita terjemuh pun mustasna minhu tu maknanya yang dikecualikan sesuatu daripadanya. Daripada istasna yastasni istisnaan, mustasnin mustasnan. Mustasnan tu adalah wazan isim maf'ul yang memberi makna yang dikecualikan. Yang dikecualikan daripadanya sesuatu ke berapa lah. Itu mustasna minhu. Mustasna itu maknanya yang dikecualikan, yang di waktu B itu. Okay. Istisna ghairu mujab pula ada jumlah nafi lah. Ada adat nafi. Macam dengan ma rosiba siwa zaidin. Tidak gagal kecuali Zaid. Jadi gagal tu maknanya okay lah. Okay, siapa-siapa. Pelajar-pelajar ke kecuali Zaid. Jadi mustasna minhu dia tak ada sini. Lepas tu istisna mutasil, istisna munqati'. Hak mutasil tu maknanya mustasna adalah sebahagian daripada mustasna minhu. Hak ni dalam ilmu balaghah adalah bahagian ni ataupun dalam nahwu pun ada juga. Cuma dia ada guna sini. Jadi mustasna adalah sebahagian daripada mustasna minhu. Khototil khayyatu sauba illa akmamahu. Apa dia? Tukang jahit itu telah menjahit baju kecuali lengannya. Lengannya tu lengan bajulah. Benda yang dikecualikan tu satu bahagian daripada mustasna minhu, lengan baju. Istisna munqati' itu benda yang dikecualikan tu benda lain, suku sakak tak ada kaitan dengan mustasna minhu. La yasma'una fiha lagwan illa salama. Mereka tidak dengar benda-benda yang lagu melainkan salam. Jadi salam tu bukan daripada satu bahagian lagu pun. Gitu. Jadi salam tu bukan satu bahagian daripada lagu pun. Ada pun ni lengan baju tu satu bahagia daripada baju tu.
Contoh lain, hadaral asasi asatizatu illa sayyaratihim. Guru hadir kecuali kenderaan mereka. Kenderaan mereka tu bukan satu bahagian daripada guru tu. Lepas tu hukum dia, dia adalah hukum dia, kita akan tengok dalam Arab nanti. Tu keadaan dia kalau boleh, ada juga dalam tu. Kalau taukid, serupa dengan boleh. Hukum ghairu ada juga dalam itulah. Jadi hak tu lebih kurangnya berkait dengan istisna lah. Lebihnya boleh baca dalam mausul sini. Jadi sini istisna muka surat 169. Dia bagi istisna tam mujab. Okey. Istisna tam mujab. Contohnya akla'at at-ta'iratu illa ta'iratan qadimatan. Maknanya semua kapal terbang ataupun kapal-kapal terbang gitu ke jamak dia. Telah berlepas kecuali yang buruk. Arab dia yang kata ginilah, ni huraya dia mula-mula sekali. Istisna tam mujab adalah istisna yang disebutkan mustasna minhu. Dan jumlah dia tu pula adalah jumlah musbat. Jumlah musbat tu dia serupa dengan jumlah mujab saat ni. Itulah juga. Mujab, musbat, ghairu manfi. Itulah lah makna dia. Ghairu manfi. Contoh dia. Akla'a fa'il madi ta ta'ira fa'il illa ada tu apa ni, ada tu istisnain ataupun ada tu istisnai boleh berlaku lah. Kan buah lilai ada tu istisna, kalau tak si ada tu istisnain sebab dia hamzah wasal. Harfun mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al i'rab. Dia mula-mula sekali sebut dia gapo dia namanya, dia daripada kategori gapo dia. Lepas tu dia mu'rab kama beni. Lepas tu mahal. Kata habis. Ta'iratan dia di'irabkan sebagai mustasna. Mustasna minhu tak ada i'rab dia. Mustasna minhu tu kita kira dari segi makna dia lah. Makna dia ni benda yang dikecualikan. Hak ni daripadanya. Gitu. Kita tak ada lah. Wahua mustasna minhu. Tak ada. Tak perlu. Boleh kalau nak raya pun. Tapi biasanya kita sebut lah. Jadi ta'iratan tu ada sebutnya. Sebab i'rab dia ada. I'rab dia, dia nasab. Jadi mustasna mansubun. Itulah. Dia mustasna. Mustasna ni hukumnya mansub. Lepas habis alamat nasabnya. Seterusnya. Kodimatan sifat dia. Okey. Jadi ta'iratan kodimatan tu adalah mustasna min ta'irat, maknanya dikecualikan daripada kapal terbang, kapal terbang lain itulah. Okey. Seterusnya ulijal marda illa maridaini, maknanya disembuhkan dua orang pesakit kecuali disembuhkan pesakit-pesakit kecuali dua orang pesakit. Gitu. Unglijah fa'il binat majhul mardo na'i fa'il illa ada tulis tisna maridotai ni mustasna mansub. Cuma sini dia nasab dengan ya sebab dia musanna. Ni nasab dengan kasrah sebab dia jamuk mu'annas salim. Gitulah. Menanya ihtaruman nisa'a illa al-mutabarrijat. Maknanya ahtarimu, saya menghormati wanita-wanita kecuali yang berhias. Berhias lajuk-lajuk lah. Dia kata gitulah. Mustasna dia mansub.
Iza kanal jumlah tu tamatan mujabatan. Kalau dia jumlah yang tam, maknanya lengkap, tak ada buai, tak ada buai mustasna minhu. Dan mujab, maknanya tidak ayat nafi. Tidak ada ma, patu ilah. Nah, gitu. Alamat nasabnya mengikut keadaan isim dia itulah yang mansub. Kalau dia mufrad maka fathah, kalau dia musanna maka ya, kalau dia jamak, jamak muzakkar salim ya juga, jamak muannas salim kasrah dan sebagainya. Kalau jamak taksir fathah. I'rab mustasna minhu fahuwa hasaba mauqi'i fil jumlah, ikut kedudukan dia dalam jumlah itulah. Jumlah tu dia duduk mana, dia duduk sebagai gapo, i'rab dia sebagai gapo lah. Tidak ada i'rab khusus untuk dia. Di kali sini naik fa'il, naik fa'il lah. Lepas tu istisna tam manfi pula. Ni manfi tu maknanya dia kata disebutkan mustasna minhu, jumlah dia tu dimulakan ataupun didahului oleh adat nafi. Contoh-contohnya ma jafat al-asjaru illa syajaratan, tidak kering pokok-pokok kecuali satu pokok, ataupun hanya satu pokok sahaja dari pokok-pokok itu yang telah menjadi kering. Boleh juga kita terjemah dengan hanya gitu, ataupun tidak kecuali, tidak kecuali, tidak gapo-gapo kecuali gapo-gapo. Jadi ma tu di-i'rabkan sebagai adatu nafiyin sahaja, ataupun harfu nafiyin boleh juga. Harfun mabniyun ala sukun dan sebagainya. Jaffa fa'il madi, asjar fa'il, syajaratan mustasna mansub ala listisna. Oh ni dia tambah sikit lah. Kalau atas tu dia kata mustasna mansubun sahaja, ni tak ada. Nak tambah ke tak, saya tambah boleh berlaku. Boleh sahaja kita i'rabkan lagu ni. Yasihu annakula fi i'rabil mustasna ni, hak ni ni kita boleh i'rab gini. Sajaratun. Sajaratun badalun minal mustasna minhu marfu'un wa alamatu raf'i ad-dhammatu. Boleh kita i'rabkan sebagai badal. Badal kepada ni asjar yang dia adalah fa'il yang rafu'. Jadi kita pun rafu' juga. Rafu'. Gitu. Jadi kalau kita buat gini, mana mustasnanya? Mustasnanya jadi kira tak ada. Kira tak ada tu lagu mana pula? Boleh tengok dalam mausuah ni lah. Ya, ada ayat uraya dia. Ma hazabtu apa? Ma hazabtul asjara illa syajaratan. Lebih kuih sana jugalah. Cuma ni asjara fathah. Mansub ala istisna ataupun badal kepada istisna mustasna minhu yang mansub kerana dia jadi maf'ulun bih. Nah, dia kata syajaratan di sini supo sakni juga, cuma dia mansub kerana ada mustasna minhu yang nasab. Boleh nasab kerana istisna, boleh nasab kerana badal. Kerana jumlah dia jumlah manfi. Okey. Dari segi makna dia lah kita boleh tengok. Tidak kering pokok-pokok kecuali satu pokok. Jadi yang kering tu sebenarnya satu pokok ni sahaja. Jadi kalau dia jadi badal kepada fa'il, badal kepada ni, maknanya yang kering sebenarnya adalah pokok ni saja. Jadi dari segi makna dia tu boleh lah. Dari segi makna dia tu boleh kalau kita buat syajaratun pun, sebab dia sebenarnya yang kering tu saat ni tu. Gitulah. Serupa juga dengan ni. Apa dia ni? Saya tidak potong, saya tidak gerak pokok kecuali satu pokok. Jadi
Saya tidak gerak pokok kecuali satu pokok, maknanya pokoknya yang saya gerak. Kecuali satu tu juga yang saya gerak. Jadi dia badal, oh nilai juga, oh tulah lah maksudnya. Saya tidak gerak kecuali satu pokok. Jadi boleh kita nasabkan dia sebagai badal kepada hok ni yang sebenarnya dia telah maf'ul dia, yang saya gerak tu satu tu je. Gitu. Jadi itulah bakpo badal tu boleh, sebab dari segi maknanya dia sebenarnya yang berlaku fi'il itulah pada dia sebenarnya. Ma tanaitu bil asjar illa sajaratan. Saya tidak ambil berat kecuali satu pokok saja. Jadi supaya saat ini juga badal dengan majrur. Kita tengok di sini jumlah-jumlah istisna bila dia tam dan manfi boleh kita i'rab dua cara. Satunya nasab sebagai mustasna, satu lagi badal kepada mustasna minhu. Boleh jadi belakolah rafu', nasab, jar pun boleh berlaku. Jadi kalau orang baca maknanya itu bil asjari illa syajaratin, boleh juga sebenarnya. Boleh juga. Dia badal kepada ni. Okey. Habis itu, seterusnya istisna mufarrag pula. Istisna mufarrag adalah istisna yang tafrugu fihil amil. Amil dalam ayat dia kosong. Amil tu maknanya fa'il lah. Kosong lima ba'da illa. Dan dia perlu kepada hak selepas daripada illa untuk menjadi makmul dia. Sebab makmul dia yang sebenarnya tak ada. Gitu. Jadi ma ba'da illa yakunu mu'raban hasaba hajatil fa'ili. Hak selepas daripada illa tu dia di-i'rabkan mengikut keperluan fi'il itulah. Yang gitu. Maknanya istisna mufarrag. Mufarrag tu daripada farraga yufarrigu tafrigun. Mufarrigun, mufarragun. Mufarrag, tafrig, kosong, lapang. Kosong lah makna dia. Istisna kosong. Gapa dia yang kosongnya? Amil dia kosong daripada makmul. Amil dia tak ada makmul. Jadi hak selepas daripada illa tu kena jadi makmul dia. Ha, gitulah. Kerana amil yang asalnya tiada makmul dia tu perlu kepada makmul. Contoh dia ma asmara illa syajaratun. Ma nafi, asmara fi'il madi. Tidak berbuah kecuali satu pokok. Ataupun hanya sepokok sahaja yang berbuah. Okey. Syajaratun tu di'irabkan sebagai fa'il dan istisna, adat istisna tu di'irabkan sebagai adatul istisna mulghatun. Mulghat tu maknanya tidak beramal. Tidak beramal. Adatul istisna mulghat. Adat istisna yang tidak beramal. Tidak jadi nasab lah lepas dia maksudnya. Dia ada saja, ada makna, tak ada amal. Yang gitu, serupa dengan haraf jar ke apa dah ni. Haraf jar lagu lain. Haraf jar ada amal, tak ada makna. Tak apalah. Jadi, dia jadi fa'il kepada asmara, fa'il sebelum daripada illa tu. Sebabnya dia tak ada lagi maf'ul dia. Bukan maf'ul, fa'il dia. Tidak berbuah. Kenapa dia yang berbuah tu? Pokok lah. Pokok. Pokok tu duduk mana? Lepas pada illa. Jadi illa ni asalnya nak suruh hok ni jadi nasab. Tapi hok ni dia kena jadi rafu'. Jadi illa pun tak apalah. Dia tak payah buat apa. Jadi dia jadilah rafu'. Gitulah. Ni contoh saat ni juga. Saya tidak tebang kecuali satu pokok. Jadi syajaratan tu maf'ul bi. Ni bi syajaratin majrur. Gitulah. Ni kalau illa tu ulang banyak kali. Utabi'u suhufa illa al-munharifata wa illa al-mughrada.
saya mengkaji Quran kecuali ayat-ayat yang bukan Quran, boleh jadi suhuf ni kitab-kitab lain lah, ataupun Quran boleh juga, tapi tidak berapa sesuai untuk Quran. Jadi saya mengkaji helayan-helayan kecuali yang telah diselewengkan dan kecuali yang telah ditokok tambuh mu'radah. Jadi utabi'u fa'il dengan fa'il dia, suhuf maf'ul dia. Okay, ni ada tulis adatul hasri, ada tulis istisna hatula. Mulghah maknanya tidak beramal. Jadi illa ada tulis istisna, munharifah, munharifah, mustasna mansub. Wa illa, waw tu harfu atfin. Illa taukidun lafziyun li illa al-ula. Taukid lafzi ulak tula. Mu'radah ma'tufatun alal munharifah mansubun. Gitulah. Dia kata illa yang kedua ni dia taukid kepada illa yang pertama sebagai taukid lafzi. Wa ma ba'daha selepas dia tu tidak dikira sebagai istisna yang baru. Kerana kalau kita buai illa tu, makna jumlah tu tidak berubah pun. Maknanya kalau kita buai ni, kita buai ni, illal munharifata wal mu'radata. Supalah makna dia. Saya kaji kecuali yang telah diseleweng dan yang ditokok tambah. Supalah. Cuma kalau ada illa, dia jadi apa dia ni? Taukid. Usadikun nas illal kazib illal hasid illal syarir. Saya berkawan dengan manusia kecuali yang menipu, yang berhasad dengki dan juga yang jahat. Gitu. Kecuali yang menipu, kecuali yang berhasad dengki, kecuali yang jahat. Jadi kita boleh ulang banyak kali. Kalau tak ada dia pun tak apa, cuma kita ulang. Wow lah, kita tambah wow. Okay. Jadi i'rab dia serupa lah. Mustasna ni ada tulis istisna. Cuma mustasna mansub ni, mustasna mansub ni pun serupa. Mustasna mansub. Ma ta'akhural mudda'awun illa Muhammadan illa Aliyan illa Sa'idan. Tidak lewat orang yang didakwa kecuali ni dia buat lain sikit. Ma ta'akhural mudda'awun illa Muhammadun illa Aliyan illa Sa'idan. Jadi buat apa Muhammadun pula? Muhammadun tu dia jadi badal kepada mustasna minhu yang marfu. Ini contoh badal saat ni lah. Contoh badal. Lepas tu illa aliyah ni mustasna pula. Sa'in dan mustasna. Dalam contoh ini dia istisna tam manfi, dan yang di-i'rabkan sebagai badal itu adalah mustasna yang pertama sahaja. Adapun mustasna yang selebihnya dia nasab kepada apa ni sebagai mustasna lah. Lain-lain contoh tengoklah sendiri. Ni contoh mata akhara illa Muhammadun illa Aliyan illa Sa'idan. Supa saat ni juga. Contoh yang istisna mufarrag kita panggil. Maknanya tak ada. Ni kan ada mudda'u ni ada. Ni tak ada. Tak ada fa'il dia. Jadi bila tak ada fa'il dia, dia jadi marfu' lah. Marfu sebagai fa'il dia. Tapi illa hak seterusnya tu boleh pula beramal. Hak mula-mula tu saja ada tulis isnad mulughat. Yang lain ada tulis isnad biasa. Ni contoh nasab, ni contoh jar. Lepas tu i'rab ghairu dan juga siwa. Dia serupa saja sebenarnya. Cuma asmarat al-asjaru
ghoiro syajaratin. Dia lain sikit lah. Ghoiro tu, dia mustasna. Ghoiro tu sebenarnya dia mustasna. Dia bukan adat istisna. Dia mustasna. Mansubun ala istisna. Maknanya dia mustasna kepada adat istisna yang tak ada. Tapi takdir asalnya illa lah. Illa. Tapi dia jadi dia tu. Kok ganti kepada tu. Syajaratin tu jadi mudhafun ilaih. Maknanya dia ghoiro tu mustasna. Wahwa mudhaf. Okay. Boleh juga baca ghoiru. Ma asmaratil asjar ghoiru syajaratin. Ghoiru. Okay, ghoiru. Ghoiro. Juga. Ghoiro juga. Silap tulis ni. Jadi, hak ni pun sama. Cuma dia dalam bentuk manfi. Boleh juga kita baca ghoiru pun. Ghoiru tu badal kepada asjaru saat ni tu. Maknanya dia tu jadi super dengan mustasna lah. Dia jadi super dengan mustasna. Mustasna hak sebenarnya jadi mudhafun ilaih. Tu i'rab ghoiru dan juga siwa. Ni ma hazabtul asjar ghoiru syajaratin. Ghoiru boleh di'irabkan sebagai mustasna, boleh juga sebagai badal kalau nak i'rab lah. Badal kepada asjar. Hak ni boleh baca ghoiru syajaratin, boleh baca ghoiri syajaratin. Ghoiri tu badal kepada asjar. Seperti ni jugalah. Badal dia tu. Ma asmaru ghoiru syajaratin. Ni adalah contoh yang istisna mufarrag. Sebabnya, sebab asmara tu dia tak ada lagi benda fa'il dia. Tidak berbuah kecuali pokok. Jadi, berbuah kali sini adalah mana dah? Pokok tu. Tidak berbuah pokok kecuali satu pokok. Hal ni tidak berbuah saja, tak ada fa'il dia. Jadi, fa'il dia tu ghoiru tu jadi fa'il dia. Fa'ilun marfu'un. Ha ni tak ada maf'ul dia, jadi ghoiru lah jadi maf'ul dia. Ni tak ada majrur dia, jadi ghoiri lah jadi majrur dia. Itu istisna mufarrag. Jadi ghoiru ni di sini dia jara hukmal mustasna bi'illa. Dia support, apa ni, dia menggunakan hukum mustasna kepada illa. Maknanya seolah-olahnya dia tu jadi mustasna kepada illa. Iza kan kalam, kalau ayat tu ayat tam musbat ataupun tam manfi ataupun mufarrag gitu. Siwa lagu tu juga yang kata pakai hukum saat ni juga. Maknanya dia tu jadi macam mustasna kepada illa. Walaupun illa tu tak ada pun dalam ayat tu, tapi dia jadi macam mustasna kepada illa. Bezanya ghoiru tu dia ada baris. Siwa tu tak ada baris. I'rab muqaddar ala akhirihi litta'azur. Gitu saja beza dia. Hak lain tu kan. Mustasna mansubun. Wa alamatu nasbihi al-fathatu. Hak ni mansubun bil-fathati. Al-muqaddarati ala akhirihi litta'azur dan sebagainya lah. Hak tu contoh dia. Dia ada mari. Mustasna mansubun ala listisna wa alamatun nasbi fathatun muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha at-ta'azur. Gitu, waktu i'rab siwa. Maknanya dia mustasna jugalah, support dengan ghoiro tu juga, tapi muqaddar. Istisna laisa dan sebagainya, dia lain sikit lah. Ya tak berapa ada. I'rab istisna dia tu. A'adatul haqa'iba laisa haqibatan. A'adda fa'il ta domir haqa'iba maf'ul laisa fa'il madi fa'ilun madin nasikin. Mabni alal fatihi ismuhu domirun mustadirun wujuban takdiruhu huwa. Ni khobar. Jumlah pada mahal nasab jadi hal. Tak ada bahagia mustasna tu tak ada lah. Tak ada.
gitu. Khola tu pun lagu tu juga. Dia tak ada bahagian istisna dia tu. Dia ada jadi maf'ul gitu saja. Lepas tu jadi hal. Jadi i'rab istisnanya hak bahagian istisna tu sajalah sebenarnya. Hak lain tu makna istisna adalah kecuali, kecuali ni pun kecuali juga. Makna dia tu adalah makna kecuali. Tidak ataupun bukan. Itu ada makna pengecualian tapi tidak ada i'rab istisna. Hak ada i'rab istisnanya hak illa, ghairu dan juga siwa. Itu saja. Jadi itulah lebih kurangnya berkait dengan istisna. Ada nak tanya mana-mana ke? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, nanti mungkin kita akan buat latihan lah. Latihan itu nak gana. Latihan online hari tu boleh buat ke tak?